Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Doa saya agar anda sihat walafiat. Hari ini hari Sabtu tanggal 5 Ogos. Ya, saudara YDP, saudara Kang Lee, apa khabar saudara? Doa saya anda sihat walafiat. Tak minta bintang, dia tak bagi bintang. Kena minta bintang. Saudara Izzuddin dari Pulau Pinang, cuaca mendung di sana. Ya, saya di sini panas, saudara. Saudara Drama City, Man City, saudara Ramzul, begitu juga saudara Muhammad Kapli, saudara Go Ing Sing. Sepatutnya saya hari ini berada di Pulau Pinang, saudara, tapi tidak mendapat kesempatan waktu. Dari Januari, saudara Wan, YDP, saudara Tiam Huat Lau. Apa khabar saya Tiam Huat Lau? Dia tak tegak sikit ni. Dia tegak sikit pun nampak. Nampak di kelang ni. Ya, saudara DZ Ketari, apa khabar? Saudara Abu Nem. Saudara Akang Litung, apa khabar saudara? Saudara Hajah, Puan Hajah Hamimah, Waalaikumsalam. Semoga sihat walafiat. Terima kasih atas doa anda pada saya. Dah, tekan tu. Kadang-kadang sensitif saya. Gadget hari ini saudara terlalu cepat dan amat sensitif saudara. Ya, B. Chuan Sin, apa khabar saudara? Doa saya juga anda sihat. Saudara Hajah Hamimah, Waalaikumsalam. Saudara Said Zainal Ami, saudara. Begitu juga saudara Becuan, saudara Abu Nem, Puan Marabiah Abdullah, selamat petang. Saudara Aspan Razali, salam perjuangan. Jauh perjalanan saudara. Kalau dengar suara saya pun mestilah anda dapat merasakan agak keletihan ya. Puan Zura Yusof, saudara Aspan Ragali, begitu juga saudara Said Zainal, saudara Ella. Buat apa tu? Saya hari ini tanggal 5 hari bulan Ogos, hari Sabtu. Memang selalunya di Segamai saat ni orang berhujung minggu. Tapi saya saat-saat begini saya harus memberi laporan kepada anda tentang apa yang berlaku dan sebagainya. So tiada ada hujung minggu. Hari ini masuk berapa? 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5. Dah 11 hari saudara. Saya meninggalkan rumah tak balik-balik. Saudara Mamak. Kalau anda nak tahu, saya menjelajah daripada pernah bulan tadi. Kalau saya ingat, saya berada di Cukai, Terengganu. Melihat kehidupan nelayan di Cukai, Terengganu, perihnya mereka, kehidupan mereka sebagai warga nelayan. Saya terkesima dan saya juga teruja. Saya melihat bagaimana warga kita gigih mereka berusaha untuk mencari kehidupan. Saudara Jo, apa khabar? Saudara Muhammad Azli Ali, terima kasih saudara Muhammad Azmi. Saya cuma sempat bertemu dengan pelayar kita, saudara Muhammad Azmi Ali dari Kota Baru. Tapi tak sempatlah untuk berada ataupun melawat. Banyak tempat tak dapat saya pergi ya saudara. Minta maaf lah saudara Muhammad Azmi. Bagaimanapun, saya mengucapkan jutaan terima kasih atas layanan mesra yang diberikan oleh saudara Muhammad Azmi kepada saya. Saudara Puan Azihani, terima kasih memberi sekuntum mawar merah kepada saya. Tuan Zizah Jin, saudara Nuraini, saudara Edi Tahir 11 hari. Yalah memanglah saudara Edi Tahir. Dia kata dah 11 hari boleh wajib bawa etika wantai. Yalah tu. Aduh, macam isi saya pula mengusir saya. Edi. Tapi begitulah kita bergurau senda. Saudara Amamap, apa khabar? Saudara Richard Bakri, terima kasih. Saudara Joe. Jadi daripada 11 hari itu saya bermula daripada Kemaman, di Cukai, Cukai itu di Kemaman jugalah saya. Kemudian pergi ke Kuala Terengganu, pergi ke seberang Takir. Tak nampak pun penyu saya. Adalah teman-teman nak belanja saya makan telur penyu. Saya kata saya tak berminat sangat. Saudara. Ya, saudara Ismail, Waalaikumsalam. Dari Sungai Manik saya Datuk Intan, Saudara Zahiruddin Ismail. Kemudian daripada Seberang Takir, saya pergi ke Kuala Terengganu. Saya melihat Pasar Payang. Cuma saya nampak
di Pasar Payang tu memang ada pembangunan tapi belum siap lagi. Cuma di atas bukit tu, kalau saudara masih ingat waktu saya buat live tu, sayang saudara. Sebab terbiar begitu saja. Cantik ukiran-ukirannya, itu sepatutnya boleh jadikan daya tarikan. Tapi kadang-kadang saudara, ramai warga kita yang tidak sensitif. Bahawa bangunan-bangunan yang cantik, yang indah itu sepatutnya boleh jadi tarikan pada warga saudara. Bukan hanya warga tapi pada pelancong. Kerana di Terengganu tu sepatutnya, Terengganu, Kelantan, dia punya income atau pendapatannya datang dari sektor pelancongan. Jadi daripada Kuala Terengganu, saya pergi ke Kota Baru, menyusuri kawasan Kota Baru, makan nasi, kedai saya panggil kedai Hosbar. Ada sebuah kedai, dia berhampiran dengan Pasar Khatijah. Dia ada ayam kampung, macam-macam makanan. Tapi yang suka saya kedai saya, tapi dia tuan punya kedai itu, pemilik kedai itu dah tua dah sekarang. Saya ingat dalam 80 tahun. Saya biasa makan di situ 40 tahun dulu, saudara. Masih lagi kuat, gigih, berusaha. Yang seronoknya bila dia datang mengira saya. Dia kira tu, katalah kita ambil. Dia macam hidangan makanan nasi Padang, saudara. Ataupun nasi daripada Indonesia, dia letak segala lauk pauk. Yang mana kita makan, kita dah boleh kira. Cara dia mengira tu, saudara, agak melucukan. Tapi kadang-kadang mengerunkan, saudara. 300, 400, 700, 900, 900, 1000. Saya kata pengsan ni nak bayar. Rupanya dia ada code word dia. Dan akhirnya dah kira. Saudara Muhammad Azmi. Restoran apa Saudara Muhammad Azmi? Kalau saya lupa nama restoran tu. Saya panggil Hosbar. Saya Ziza. Bila dia kira-kira begitu, betul kemudian cakap RM90. Saya terkejut. Sebab tadi 200, 300, 500, 300. Itu agak kelucuannya. Dan makanan di situ memang sedap-sedap, saudara. Kemudian saya pergi ke Pengkalan Cepa, melihat dan makan colek. Kelantan memang suka colek. Puan Saripah Hafifah, apa khabar Puan Saripah Hafifah, saudara Mahan Hassan, saudara. Itu juga saudara Amar Family, terima kasih. Delmira Bid, apa khabar Delmira? Masih di Kota Baru ke ataupun di Kuala Lumpur? Saya pergi ke Kelantan tadi tak sempat pun nak menghubungi Delmira. Sayulan, Selamat Dani, terima kasih. Saudara jaket biru, dia kata meratip dulu kot. Saya tak meratip, saya. Saudara ABC 123, dia kata nampak slim. Macam umur 40-an. Alhamdulillah, terima kasih saudara for your own credit. Seronok juga saya dapat kawan-kawan kata-kata mengatakan saya ni nampak muda. Saudara Ramlah Hamid, apa khabar? Salam perjuangan. Sihatlah dalam perantauan ini, saudara. Saudara Nur Azman, dia kata suara tak ada. Saudara Nur Azman selalu mengejutkan saya. Saya nampak okey suara ni, tak ada masalah. Apa masalah Saudara Nur Azman? Saya ingat anda boleh betulkan TV anda, Saudara Azman. Gitu juga Saudara Ramlah, Saudara Osman dari Puchong, cuaca panas. Di sini pun panas, sayulan. Saudara Delmira, dia kata dia tunggu mengundi dulu baru balik KL katanya. Jaket biru. Saudara Zaini. Saudara Delmira kata suara okey je saudara. Macam manalah anda ni? Saya tak boleh nak kata apalah saudara. Husin kata suara okey. Waksu juga kata suara okey. Teman-teman yang lain kata okey. Tapi sahabat kita, apa khabar Saudara Osman di Puchong, cuaca panas. Di sini pun panas. Selamat Dani daripada Sayulan. Kemudian Saudara Azman, dia kata suara tak ada. Ada. Saya ingat mungkin anda tidak memasang dia punya suara depan telefon anda. Cik Kamariah, apa khabar? Salam santai waktu petang. Puan Zamilah Zulaika, selamat petang dari Rompin Pahang, saudara. Saya tengok dalam Zemimeter tu nampak tinggi. Okey. Jadi saudara Faizal, Aris, saudara Tan KH, saudara pula dah nak masuk enter frame. Marilah masuk enter frame. Hari ni saya kebetulan saya panggil cucu saya datang sekali menemani saya. Masuk. Tanya apa khabar, cakap. Masuklah. Cakaplah apa nak cakap. Sokong BS. Aduh, letih lah saya. Ada cucunya begitu saya. Tiba-tiba sokong BS, terkejut saya. Aduh, anak-anak sekarang. Dia mengikutlah pandangan. Saudara Ali Syari,
Batu Pahat, John. Okey ya. Line clear, Saudara Abu Nem. Secara saya sebenarnya hari ini, saya sebelum malam ni saya buat cerahan lagi. Saya tadi menyusuri sekitar Negeri Sembilan. Sebenarnya sebagai kata-kata daripada Kota Baru, saya pergi ke Jeli. Di Jeli itu saya lihat nampak gayanya perubahan dari segi politik ni ada di situ. Sebab siang kita tak cakap soal politik ya saudara. Saudara Mak Rizal, salam dari Pontian. Saudara Ahmad family, saya ada cucu 13. Banyak cucu, tapi semua saya ingat nama-nama mereka. Puan Safia Abdullah, Zah Ismail, saudara, salam, selamat petang. Begitu juga saudara Zaini, santai sembang perkena kopi okau dengan goreng pisang. Wow, padu tu. Layan dengan pencerahan. Terima kasih saudara. Dari Jeli saya pergi ke Pokok Sena. Ada kawan saya bertanding kebetulan di Pokok Sena, jumpa dengan Datuk Syed Ali, mengunjungi kawasan-kawasan Mahfuz Omar saudara. Kemudian dari Pokok Sena pagi-pagi terus pergi ke Kuala Perlis, di Kanga, Kedah, di Perlis, di Kuala Perlis. Naik bot saya dan nak melaporkan kepada anda kedudukan di Pulau Langkawi. Saya berada di Pulau Langkawi satu hari. Kemudian besoknya awal pagi bekerja pula ke feri, terus pergi ke sampai di balik ke Kuala Perlis, berkereta terus pergi ke Jeneri. Jeneri itu kawasan yang Muhammad Menteri Besar Kedah, yang Muhammad Datuk Seri Sanusi. Barulah saya nampak di belakangnya itu gambar ataupun gambarannya Bukit Canang. Bukit Canang, dia rupanya penggermudian ataupun pengurikan, mengeluarkan hasil daripada REE ataupun Nadir Bumi itu tidak sebelah menghala ke rumah yang Muhammad Menteri Besar. Dia di sebelah Kampung Chong. Rupanya saudara, kita ni satu melayar bercakap soal ini Nadir Bumi. Tapi orang di Jeneri tak ada bercakap pun. Jadi mereka pun tak tahu bahawa di bawah bumi atau bawah gunung saudara, di kampung mereka tak ada pun. Mereka tak tahu. Itulah keadaan saudara. Komunikasi atau berita tak sampai ke situ. Dan barulah saya dapat tahu di kampung tersebut padi adalah 1-2 sawah dia, tapi kebanyakannya penori-penori getah yang melahirkan keluhan apabila harga getah masih lagi turun. Saudara Abdul Rahman daripada Johor Bahru, saudara Tahir, saya pergi nak tengok lang besar, tapi tak ada katanya di Langkawi. Mana nak jumpa lang besar? Saudara, adalah dia punya replika, lang besar tak ada. Dan di Langkawi saya merasakan bahawa kalaulah taraf bebas cukai itu tidak diwujudkan semula, maka sudah pastilah kalau nak sekadar untuk daya tarikan pelancong, kalau barang-barang tak ada yang mau murah, orang tak datang. Bagaimanapun servis ferinya agak menarik saja. Nak naik feri itu rasa macam naik kapal terbang. Dia ada dia punya, kalau kita gunakan internet bookingnya. Cuma dalam feri tu saya rasalah, orang lain tak tahulah, sejuk saya sebab saya mungkin dah tua, mungkin usia saya begini dan keletihan. Jadi bila sejuk tu terasa sangat. Dan perjalanan agak panjang, 1 jam 25 minit saya dengan sejuknya. Dan ada kalanya bila laut itu beralun ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil choppy sea, ataupun laut dia banyak bergolak, choppy dia panggil. Dan terasalah juga toyong hayang tu badan tak apa sedap lah. Dan bila kita sampai di Seberang, di pulau, memang kita nampak kedai-kedai banyak. Tapi bukan kedai bebas cukai lagi. Jadi barang-barang tu apa yang ada di Kuala Lumpur, apa yang ada di Petaling Jaya, di Pulau Pinang, ataupun di Ipoh, sama. Harganya memang barang macam-macam ada, tetapi sama. Tidak ada keistimewaan lagi. Bila saya berbual dengan kalangan peniaga-peniaga, teman-teman di Langkawi, mereka bercerita selagi taraf bebas cukai ini tidak diimpos semula, begitulah keadaannya. Sebab warga di Langkawi mereka nelayan ataupun hanya sekadar mengharapkan kehadiran pelancong. Apa khabar Saudara Eddie Tahir suruh minum Brekol. Siapa suruh? Eddie, saya bukan batuk lah Eddie.
Apa khabar Chong Liang Lim? Saya merasakan seharusnya kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim memikirkan untuk mewujudkan semula agar tahap kedai bebas cukai di Langkawi itu diwujudkan balik. Saya rasa kalau itu mungkin ramailah orang tak nak rombongan. Sebab hotel-hotel masih lagi sepi. Sebagaimana sekarang ni saya berada dari Januari malam tadi, sekitar jam 12 tengah lepas 12.30 lah saya bergerak daripada Januari saya di Sik Kedah. Suruh datang ke sini, saya sampai di Port Dickson jam 6.05 pagi. Sebab saya tadi berjanji dengan kawan-kawan nak berjumpa, nak berbual sebagainya, saya harus bekerja. Dan saya tinggal ini di hotel Golden Sand. Dulu saya, hotel ini memang baik. Saudara Zaini, apa khabar? Terima kasih Sekutu Mawar Merah, saudara Zaini. Dulu saya, hotel ini is a 5-star hotel. Tapi hari ini saya amat terperanjat. Bila kualiti servisnya juga menurun, bilik-biliknya, baunya pun tak begitu nyaman lah saya, tak macam dulu. Kerana pula saya baru keluar daripada Langkawi, duduk di 5-star hotel, sampai ke sini terasa perbezaannya. Jadi saya berbual dengan kaki tangan, dia kata memanglah begitu sebab mungkin kesan daripada COVID saya, kesan daripada penyakit yang melanda negara kita ini, banyak hotel-hotel khususnya di Port Dickson pun terkesan. Walaupun ada, saya lihat di tepi pantai, di belakang saya nampak di pantai ini, memang ada pelancong, ada pengunjung, tapi mereka tidak, ialah mungkin bagi saya lah, mungkin perut, poket pun semakin menipis. Seramli, Awang, Seramli, saya tak bercakap soal politik saya nak marah-marah lah saya. Elias Muhammad, apa khabar? Selamat Khamis. Berapa tambang feri dari Langkawi ke Istana Besar? RM25. Murah, tak ada masalah. Tapi 1 jam 25 minit saudara. Itu di Langkawi. Kalau saudara kunjunglah ke Langkawi saat-saat begini, sebab hotel sekarang ni masih murah lagi. Kerana ini pelancong tak ada, tak ramai. Tapi selagi kedas taraf bebas cukai itu tidak dilaksanakan di Langkawi, saya yakin, saya itu, Saudara Zamri Ismail, selagi itulah keadaannya di Langkawi agak sepi. Tak macam 15-20 tahun dulu saya. 20 tahun dulu saya pergi ke Langkawi memang meriah. Tapi sekarang ni tak ada. Jadi rakyat-rakyatnya yang tinggal di Langkawi itu berkeluh kesah. Pendapatan tak seberapa. Cuma kedai yang saya makan tu kedai Kampung Picang. Kedai Mak Ngah. Mak Ngah ni nasi gulai panas di Kampung Picang saudara. Bukan pisang, picang. Gulai Mak Ngah. Kalau anda pergi ke Langkawi memang sedap. Ikannya fresh dan sebagainya. Apa khabar Hajah Comel-Comel? Waalaikumsalam. Mi cushion, ekonomi teruk sangat sampai rakyat menderita. Saya bersetuju dengan pandangan anda. Saudara Raymond, terpulanglah anda nak pilih siapa pun. Tak payah cerita dengan saya. Saya bukan menjadikan ruang saya ini untuk berkempen saja. Saya memberi pencerahan saja. Saya berjanji pada diri saya untuk tidak. Kadang-kadang mungkin bila saya beri pencerahan, adalah sedikit orang kata bias. Tapi nak elak macam mana? Sebab saya orang UMNO. Tapi bukanlah saya nak berkempen begitu. Tidak. Saya menceritakan kebenaran. Macam malam nanti. Malam ni, pencerahan malam ni ada banyak perkara-perkara yang memeranjatkan kita sedang terjadi secara. Tapi kena tunggu malam nantilah. Siang, saya tak boleh ceritalah pasal politik. Itu janji saya sepatutnya. Cuma semalam, kemarin tu adalah sikit-sikit politiknya. Sebab saya minta maaf pada pelayar-pelayar. Saya kata, seolah saya break the rule. Baik, saya di sini, hari ini saya berada di hotel Golden Bayou Beach Resort saya. Dulu memang sedap seronok di sini saya. Saudara Raja Muhammad Yusof, apa khabar dia? Tapi Saudara M. Riza, pelancong tak nak pergi Langkawi, pergi tempat lain lagi best sebab barang murah. Itu keadaannya. Selagi barang-barang ataupun kedai tahap bebas cukai itu tidak dilaksanakan di Langkawi, selagi itulah. Sebab perjalanan pun jauh, jadi orang kata kadang pergi tak berbaloi, hanya di pulau saja. Macam hari ini saya di Port Dickson, saya melihat masih ada lagi. Tapi biasa kita ni mengenang masa silam. Bila saya melihat laut, saya melihat ombak,
Saya melihat sejauh mana mata memandang perahu-perahu yang layarnya berlayar saudara di tengah lautan, mengimbau kenangan zaman silam saya. Sebab saya juga anak nelayan, sebab itu bila saya berada di seberang pakir, saya melihat, saya tahu, saya faham pedihnya kehidupan para nelayan. Waalaikumsalam, Saudara Abdul Aziz. Tea time dari Miri Sarawak saudara, betul. Tea time kita bercerita macam-macam cerita. Raja Kamal, Raja Bazial, apa khabarku? Terima kasih Saudara Mira, Saudara Fazrin Yahya. Salam. Ceramah di mana tu? Mana ada ceramah? Saya ni ngobrol petang-petang. Bicara, bual santai-santai waktu petang sambil kita minum petang. Saya tadi dekat hotel ni biasalah saya tanya goreng pisang. Dah tak ada. Dulu ada goreng pisang. Tak ada dah sekarang ni saya. Dulu ada kuih ketayap. Tak ada kuih ketayap. Yang ada sekarang ni semuanya makanan-makanan yang ala kebarakan. Itu keadaannya saya. Saudara Zaini, kalau saya ke tepi pantai, bawa pancing lah. Layan, sembang-sembang. Tak gitu, betul. Sebab saya memancing ni, saya kurang sabar sikit saya. Sebab saya dulu anak nelayan, kita pakai gawai. Sawo seman, ikan-ikan yang kita dapat pun besar-besar bersama gawai. Tapi kalau mancing tu, berat sikit. Walid apa khabar? 18 tahun di sana. Sekarang mengundi. Di mana tu saudara Walid? Terpaksa tukar daerah mengundi. Di mana tu saudara Walid? Saudara Walid di mana? Di mana anda? Saya Abu Nem, saya bersiaran malam ini awal sedikit jam 8 malam. Ataupun 8 suku malam. Mungkin lepas saya solat maghrib. Sekitar jam 8.15 saya bersiaran. Membicarakan soal politik, kedudukan negara kita dan sebagainya. Dan sebab pukul 9 suku saya kena pergi ke Linggi. Sejarah di Linggi ni adalah sejarah perkampungan dulu Kesultanan Melayu Linggi. Banyak orang tak tahu tu. Saya elok saya. Saudara Fazrin Yahya baru lepas makan goreng pisang cicah kicap. Kalau goreng pisang makan cicah kicap tu saudaranya selalunya warga dari Indonesia, orang Jawa. Saya nak sebut orang Jawa pun takut orang sensitif. Tapi selalu begitulah kampung saya gitu. Saya Rahim Razali. Saya tak mau komen benda itu, saya Rahim Razali. Saya nampak apa yang dia cakap tu kadang-kadang. Saya selalu berpegang pada prinsip. Kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju. Kalau saya tak bersetuju pun saya tak boleh nak komen, nak katakan bohong, tidak. Kalau saya bersetuju, saya kata betul, tak ada. Tapi apa yang dilaporkan Saudara Rahim Razali, banyak melesetnya. Sebab dia macam Papa Gomo dia ada di Kuala Lumpur. Saya melayari terus, berbual dengan rakyat, bertanya kat situ. Itu saya melaporkan. Tetapi bagaimanapun, bila bab-bab politik ni, malam nantilah saya beri pencerahan Saudara Rahim Razali. Kalau boleh anda layan malam ni, kita boleh cakap. Saudara Ramli, comelnya awak. Siapa pula yang comelnya tu? Hajah comel-comel ada. Walid mengundi di Parlimen Ceras. Mak mertua asal Linggi, menetap di Port Dickson. Al-Fatihah buat arwah. Begitu saya bila tengok ataupun bila melihat laut ini, tergenang juga air mata saya mengimbau zaman waktu saya kecil-kecil, muda-muda dulu. Tapi kampung saya dulu panggil Teluk Batik. Saya sekarang tak adalah, jarang. Tapi sekali benda begini, tapi dah tua ni tak adalah main berenang saya, takut dihanyut oleh arus. Ya sudah Walid. Saudara Fazil Yahya, tak payahlah saudara. Saya selalu katakan, sebab saya juga seperti pelayar lain. Saya mengharapkan kalau boleh, biarlah setiap pelayar ataupun setiap yang memberi pencerahan itu jujurlah. Bersikap jujur pada pelayar anda. Laporkan sesuatu yang benar. Jangan kita melaporkan sesuatu yang hanya mengikut kata hati kita. Saya lihat ramai ada 5-6 orang. Mereka menyediakan gambaran politik dan sebagainya, tapi saya rasa ada culipan rasa hati mereka sebenarnya. Jadi kalau mereka nak sokong tu habis-habisan, dan bila pihak sebelah lagi mereka tak sokong, dikutuk habis-habisan. Saya rasa itu tidak adil. Itu tidak adil sebenarnya. Sebab itu saya baca juga kenyataan hari ini, mantan Perdana Menteri Datuk Ismail Sabri, dia kata dalam keadaan dunia tanpa sepadan ini, walaupun mau diadakan pindaan rang undang-undang tentang kebebasan media dan sebagainya, perlu ada juga pemikiran yang
ada akta-akta yang perlu diperbaiki. Ya, saya bersetuju juga saudara. Bagi saya, yang saya setuju, yang tak setuju, tak setuju saudara. Jadi saudara Fazrin Niziaya, ya kalau bagi saya lah, ruang media sosial ni sebenarnya bukan untuk kita menabur fitnah. Sebab saya melihat orang lain saya tak tahu saya. Saya melihat media sosial macam saya ada, cuma saya tak boleh sebut apa dia punya salurannya. Sebab nanti kalau saya sebut A, B tak suka, sebut B, C tak suka, nanti dia kacau gangguan. Saudara. Itu pun kena ganggu juga, saudara. Jadi saya melihat, bila nak beri pencerahan, jujurlah. Jujur, kerana pelayar-pelayar semua pun mula akan belanja juga. Sebab bila mereka membuka website ataupun internet, pun kena bayarannya. Kos dia punya, dia panggil apa nama dia panggil, selalu ayat lalu saya dah tua lupa. Ya, Saudara Rosli, Cik Ismail, Mayus, Assalamualaikum saudara Adil Chun, perlu berusaha bagi pencerahan. Itulah saya rasa kita harus memberi pandangan yang jujur, yang ikhlas. Soal nak terima tak terima pulang lain. Sebab itu saya katakan kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju. Menjadi persoalan pada saya, kadang-kadang saya bertanya-tanya dalam hati saya, kenapa mereka sanggup untuk tidak bersikap tidak bersetuju? Bukan mereka yang menyediakan ruangan itu. Tidak bersetuju dengan seorang itu, maka kutuk habis-habisan. Saya tak bersetuju cara begitu, saya. Sebab pelayar mengeluarkan wang. Mereka membeli dia punya internet tu kena bayar. Anda menonton live saya ini, paling tidak pun terpaksa beli dia punya internet tapi Saudara Abdul Jalil Osman minta bersama dalam live, saya tak boleh, saya tak tahu. Dan Allah disebut apa saudara? Kalau dia dia punya, kalau tak ada tu tak boleh nak dapat sambungan. Saudara Cik Putri, sebenarnya jangan berat sebelah. Itu saja. Laporkan yang benar. Tapi masalah sekarang saudara, bila kita menyatakan kebenaran, selalu saya katakan, kebenaran itu amat pahit. Dan kadang-kadang kita suka-suka gula-gula tu manis, tak ada masalah. Sebenarnya kita memerlukan kebenaran. Saya menceritakan kebenaran, bukan saya nak. Memang pahit untuk diterima, terpulanglah. Sebab tu ada orang suka, ada orang tak suka. Saya, Legation Warinol, Kesalam, Laut Dalam. Tengok, saya bercakap benda begitu. Laut Dalam tak usah lah begitu. Saudara, kita panggil apa kalau ini internet ni, digital ni, apa dia punya ni apa, broadband, bukan broadband, apa lagi, apalah ini bila kita beli tambah atau apa nak kita panggil tu, top up untuk dapat apa, dapat internet, dapat internet lah kan. Tu jadi saudara, pelayar-pelayar kita dia terpaksa top up, keluar duit 10-20 ringgit hanya nak dengar kita berbicara. Jadi tiba-tiba anda mengantarkan kiriman, posting-posting yang tidak jujur. Itu yang saya katakan kadang-kadang tak baiklah. Kenapa tidak laporkan? Yang betul cakap betul. Yang tak betul cakap tak betul. Dan kalau boleh, data betul Saudara Roslan. Saudara Roslan MY, terima kasih. Kadang-kadang dah tua lupa juga saya. Saudara Azmi top up data internet. Betul Saudara Azmi Segamat. Itu sebab itu saya katakan saya tidak minta sebarang bayaran. Dan saya pun cuma membeli untuk data-data saya itu. Okeylah tu, saya tak ada masalah. Sebab saya suka berkomunikasi dengan anda. Tetapi bagi mereka yang menyediakan laman-laman web ini, kalau mereka berbohong, menggunakan laman itu untuk memfitnah, jadi mereka tidak jujur pada pelayar. Setiap pelayar dia buka, tu data-data mereka berkurangan. Bila nak habis kena top up. Top up RM10, RM20, duit juga. Jadi sebab saya katakan, jujurlah. Sebab itu kalau saya lihat waktu saya jadi wartawan dulu, saya selalu bagi tahu pada anak-anak buah saya, laporkan sesuatu yang benar. Tak boleh yang tak benar. Saya akan marah saya. Terima kasih Saudara Adam Mat Venture. Mesti menceritakan sesuatu yang benar saudara. Saudara Salim bin Ayub, okey. Cuma malam nantilah cerita pasal politik ni, apa ini Salim. Siang-siang tak boleh. Ya, Saudara Jai. Begitu juga Saudara Ali Chun. Kebenaran akan ada penafian jika ada pihak berkepentingan. Betul Saudara Adil Chun. Kalau bagi saya lah,
sesuatu kebenaran tu bila orang merasakan tak suka, maka dia akan menafikan, maka ia dilihatkan seolah tidak benar. Seharusnya mereka mesti jujur. Saya merasakan dalam keadaan sekarang, saat ini kita mesti jujur. Dan sekarang dalam suasana dunia tanpa sepadan hari ini, maklumat di ujung jari. Dan saya juga melihat bagaimana teman-teman yang tak ada pelatihan bidang kewartawanan suka-suka jadi wartawan. Saya. Ni saudara mana tadi? Ya, saudara Muhammad Kameh, dia kata PD masih ramai lagi pengunjung. Tapi tak adalah seperti dulu, saudara Muhammad Kameh. Tak macam dulu. Saya tengok pengunjung tu ada. Hari ni hari Sabtu, hari cuti. Tak berapa ramai. Brother Jimmy, apa khabar, saudara? Benar tak benar? Dapat kerajaan bagi allowance ambil dan hantar ke sekolah. Maklumlah. Sekarang ni susah. Fuzia Ismail, apa khabar? Ada tadi pelayar, dia membuat kiriman, saya tak baca. Secara Javirol, isu REE pencurian yang tetapi dinafikan dan disembunyikan. Saya melihat saudara Javirol, kalau nak kata mencuri itu kalau barang, bagi saya lah itu melibatkan syarikat. Dan saya juga merasakan ini ada soal pentadbiran. Sebab itu saya tak mau campur. Saya tahu ceritanya bagaimana tentang REE ini di Lainas dulu di Kuantan, Pahang. Sebenarnya apa yang dilontarkan oleh Puziah dulu, yang berhormat Puziah, dia jadi ahli parlimen Kuantan. Orang kata dia berbohong sebab dia menzahirkan kegusaran dia. Kalau macam Lainas itu, REE ni, rare earth ni dibawa dan diproses dan sebagainya, ia akan mengeluarkan radioaktif. Ini yang bahaya. Begitu juga yang selalu saya katakan macam di Kelantan misalnya. Kalau di Kelantan masih berterusan untuk mengambil air hanya daripada bumi, dikorek daripada tanah, bacaan saya melihat ada yang mengatakan bahawa kalau berterusan untuk 10 tahun, 20 tahun okey, tapi berterusan 5-60 tahun, akhirnya kelompongan di bawah itu diisi dengan air laut. Sebab itu berlaku macam goncangan, banjir yang besar, kata mereka. Sepatutnya di Kelantan perlu ada dam tersendiri. Bila hujan, kita tak tahan air. Sebab negara kita ni secara hujan sepanjang tahun. Apa ada masalahnya? Secara Zaim, Zaimial, dia kata harap UMNO akan kuat kembali. Ya, malam nanti kita bercakap lagi, saudara. Ini saudara Ferin Jahia, dia berkomunikasi dengan Javrol. Problemnya tuan, MB komen macam-macam. Terpulanglah mereka. Ini usaha orang-orang politik. Saya cuma memberi gambaran apa yang berlaku, saudara. Saya tidak mahu memberi pencerahan yang kadang-kadang selalulah kalau anak-anak buah saya kata ini laporan yang half past 6. Laporan sekat tiang. Jadi kita dulu masa saya buat surat khabar ataupun buat majalah, bila kita menerbitkan akhbar ataupun majalah, saya rasa pembaca itu mereka mengeluarkan wang. Membeli satu majalah antara RM2.50, RM3. Begitu juga kalau surat khabar, harganya RM1, RM2, wang. Tapi kalau kita mendedahkan berita itu, berita yang bohong ataupun berita separuh benar, bagi saya lah, kenapa kita harus menipu pembaca kita? Begitu juga dalam media sosial. Kenapa harus kita menceritakan sesuatu yang tidak elok? Kerana setengah sekat betul. Samar-samar. Apa khabar Saudara Zakaria, Isa, Saudara Nasir Saleh, begitu juga Rare Earth Element, REE. Itu dia Saudara Ali Chun. Bila kita menceritakan tentang Rare Earth Element ini, dia kadang-kadang ada mengandungi radioaktif yang boleh membahayakan pada masyarakat setempat. Dan semalam saya berada di Jeneri. Memang Datuk Seri Anwar Ibrahim dia pergi kawasan Felda. Datuk Seri Zaid Amidi dia pergi ke Baling. Jadi orang kata bila saya ada di Jeneri seolah-olah saya menyekutukan diri dengan gerombolan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Zaid Amidi. Tidak. Saya membuat laporan saya sendiri. Saya berbual dengan peniaga kedai kopi, orang kampung, bertanya mereka, dan gambarannya saya
Malam nanti saudara boleh ajukan persoalan. Saudara Zainal, dia kata pencerobohan tanah berleluasa. Yang itu faktanya. Bukan dia nak kata pencuri ni, kalau benda tu tak atas meja, kita ambil, itu curi. Ini sekarang ni, tanah itu diceroboh, digali dan membuatkan kesannya, pertama sekali, banyak pohon-pohon yang terpaksa ditumbangkan, boleh jadi banjir. Begitu juga, saudara, saya khawatir pengeluaran REE itu, Rare Earth Element ini, dia boleh membahayakan pada warga. Itu saja. Apa khabar saudara Yanku Azura? Saudara Salim Ayub, di bawah UMNO, Perasaan Nasional, negara aman, makmur, rakyat hidup tentram, ekonomi negara darat. Tolong malam nanti kita bercakap, saudara. Salim bin Yusuf, mudah-mudahan bosku dibebaskan segera. Itu harapan dan impian, tak ada masalah, saudara. Kita pun harap begitu, saudara. Saudara Baharom, TSB, terima kasih. Saudara Azlan Jo, secara Muklis, Waalaikumsalam. Jangan berbohong, jangan memfitnah. Jadi mereka yang berbohong dan memfitnah, mereka tak takutkan Allah ke? Bukan takutkan Allah, tak takut buat dosa. Saudara Muklis. Kita Tuhan bukan kita untuk takut, saudara. Tuhan kita harus memperakui keesaannya. Kita menyembah dia 5 kali satu hari. Bila sampai waktunya, kita solat, memperakui keesaannya. Dan Tuhan itu tempat kita mengadu hal. Bila kita buat salah, pada Allah saja kita mengadu dan bertaubat. Sampai kita mohon maaf sama manusia. Bila kita kehilangan, pada Allah SWT saja kita mengadu. Itu dia sebenarnya. Kadang-kadang orang cakap tak takut Tuhan ke? Bukan tak takut Tuhan. Allah SWT dia bukan menghukum sebarangan. Sebab ada malaikat yang akan pertimbangkan. Bila ada, saya bukan da'i saya. Tapi dalam pembacaan saya, Allah SWT itu sayang pada makhluknya. Sebab itu ada ayat dalam ayat suci Al-Quran mengatakan terjemahan. Ya saudara, mintalah apa saja akan kutunaikan. Kata Allah. Jadi dia sayang pada makhluknya. Kenapa kita pula sama makhluk tidak sayang menyayangi antara satu sama lain? Kalau orang kata Nabi pun sayangkan umat. Allah sayangkan makhluk ciptaannya. Sebab itu makhluk ciptaannya, kucing ke, pokok ke, apa pun, kalau kita sakiti, artinya kita menyakiti ciptaan Allah SWT. Kalau saudara menyakiti hati saya, anda menyakiti hati makhluk ciptaan Allah SWT. Itu dia punya prinsipnya. Dan kalau saya menyakiti hati anda, seolah-olah saya mengguris hati dan perasaan anda sebagai makhluk ciptaan Allah. Yang ini yang saya takut. Ini orang kita buat dosa kering. Tak gitu saya. Jadi petang-petang kita santai di Port Dickson. Malam nanti sekitar bab cerahan. Dan semoga anda mendapat gambaran yang sejelasnya di kawasan yang saya lewati. Kalau saya tak pergi tempat itu, saya tak beritahu saya. Itu Tahir, cakap senohong, gelamai ikan duri, bercakap bohong, aku lestik mencirit-cirit nanti. Terpulanglah. Siapa bohong tu, tapi Eddie dia kata banyak juga mereka yang menyediakan portal-portal yang bohong tak nak lastik pun. Meli-Meli apa khabar? Zafaria, Mariam Ismail, Zamiah. Malam nanti kita berjumpa, insya-Allah ya. Saudara Salim Umayyah, Nadir Bumi harus dibuat kajian dan pastikan SOP sebelum dilumbung. Itu sebenar-benarnya. Jadi saya, malam nanti mari kita berbicara lagi dalam saya buat pencerahan. Kita jumpa malam nanti, izinkan saya untuk menghirup seketika udara nyaman, angin dari pantai di pelabuhan di Port Dickson ini. Ingat saudara, antara kita dan makhluk, antara kita dan kekasih, jadikanlah diri kita seperti ombak. Biar apa pun yang berlaku, aku tetap mendabarkan diriku di pantai yang mendatar ini. Kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang.